jumpa lagi. Saya Nur Aliani Muhammad Syamru, pengacara TV PSS TVTM 2, Stema 2, Besut Terengganu. Pada hari ini, program Pasca UPSR adalah bermain permainan tradisional. Ini ialah permainan tradisional iaitu lompat tali getah ataupun dikenali sebagai zero point. Ini merupakan permainan baling selipar. Jom kita bermain baling selipar. Boleh cikgu ceritakan tentang aktiviti pada hari ini? Baik, hari ini Panitia Bahasa Melayu telah mengadakan aktiviti untuk memenuhi program pasca UPSR. Jadi hari ini Panitia telah memperkenalkan permainan tradisional iaitu permainan lompat tali getah dan juga permainan baling selipar. Permainan ini jarang kita dapati anak-anak sekarang bermain dengan permainan ini. Ini adalah merupakan permainan tradisional. Itu zaman masa saya masih kanak-kanak lagi permainan ini sudah ada. Jadi hari ini kita memperkenalkan untuk supaya permainan ini tidak lapuk di hujan dan tak lekang di panas. Jadi kita tengok hari ini kanak-kanak, pemurid-murid sekolah bermain dengan gembira supaya kita boleh kesinambungan permainan ini boleh diteruskan untuk masa akan datang. Okey, terima kasih. Terima kasih cikgu. Sama-sama kembali. Sekian saja untuk kali ini. TV PSS TVTM 2, pentas inovasi masa kini.